apa yang menyebabkan satu-satu virus tu berubah. Virus ni dia hanya hidup di dalam host sahaja. Jadi bila dia hidup di dalam host, bermakna dia berkoevolusi dengan host. Maknanya apa yang berlaku adalah bila dia juga ada mengambil genom daripada host dan menyebabkan mutasi pada host tersebut. Jadi adaptasi daripada mutasi tersebut menyebabkan satu-satu virus tu boleh berubah. Contohnya daripada hanya boleh menjangkiti haiwan, boleh juga menjangkiti manusia. Jadi untuk membolehkan dia terus hidup dan beradaptasi dalam host, maka dia perlu bermutasi, mengubah protein-protein yang ada dalam virus tersebut dan seterusnya menyebabkan dia adalah rintang terhadap satu-satu antiviral contohnya.